sambutan daripada penduduk Pulau Pangkor begitu baik sekali. Tadi kita mulakan dengan program Santai Walk dan kita dapat lihat lebih daripada 2,000 ke 3,000 orang. Ini merupakan sejarah di Pulau Pangkor. Sebenarnya kita dapat berjalan ramai-ramai dan itu menunjukkan sambutan yang begitu baik daripada mereka terhadap program yang kita anjurkan pada hari ini. Ada peserta-peserta yang datang daripada seluruh negara macam MTB Challenge ini adalah terdiri daripada mereka yang bukan hanya datang di peringkat daerah ataupun peringkat negeri. Seluruh Malaysia datang dalam tempoh yang singkat. Mereka dapat datang beramai-ramai sebagai permulaan sebanyak 300 peserta daripada seluruh Malaysia adalah merupakan satu yang cukup baik. Saya ucapkan terima kasih kepada mereka. Sudah pasti ia akan menjadi salah satu daripada kalender sukan dan acara untuk kita adakan di Pulau Pangkor dan usaha kita untuk menggerakkan Pulau Pangkor sebagai pulau pelancongan di bukan hanya di negeri Perak tapi juga di negara ini. Sukan-sukan sebegini memang ia menjadi sebahagian daripada program yang kita anjurkan juga di peringkat negeri. Dan saya ada sebahagian daripada program-program sukan itu kerana saya terlibat secara langsung. Saya berbasikal dengan mereka, saya berlari dengan mereka, saya bermain bola dengan mereka. Jadi ini adalah merupakan program-program sukan dan usaha kita untuk menjadikan negeri Perak kita khususnya sebagai negeri yang bersukan dan juga rakyatnya sentiasa berada dalam keadaan sihat. Jadi kita gerakkan ini dan hari ini saya lihat sebagai antara permulaan-permulaan yang baik.